Mission accomplished. Good kill. No, my bad. Take no prisoners. Baru waktu lama itu. Mission accomplished. Triple A bomb has been planted. Mission accomplished. Abi
Headshot. Nice. Grand kill. Mission failed. Mission failed. Damn. I'm gonna fight.
Mission failed. Kegam aku. Bayang ada bawah. Tak ada lah bayang. Bawa bayang tembak terus. Tidak maju. Loh, ini game tu tegak tu dorang ni. Nak ni nak main ni. Mereka kaki pakai Jimmy. Dia sempat bunuh. Aku nasib baik dia jika demo sebab bom. Bom down lah. Matikan kepala ni.
Rabah. Ha, timing. Mula. Dapat. 7. 6. Ni belakang ni tak pasal ni. 3. 4. 3, 2. 1. Mission failed. Ay fucking lawi. Kiri kau buruk.